Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukurillah kita bertemu lagi pada pagi ini bagi meneruskan pengajian tadabbur secara tematik berdasarkan kepada buku Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Alhamdulillah, pagi ini kita sedang menyambut hari kemerdekaan negara kita. Marilah sama-sama kita berdoa semoga Allah merahmati kesejahteraan, keselamatan negara, bangsa dan agama kita. Tuan-tuan puan-puan yang memiliki buku ini, kuliah kita berada di halaman 129. Atas tajuk baru, bab baru iaitu mengabdi diri. Tajuk buku kita memang tema kita adalah mengabdi diri dan berbakti. Maksud mengabdi diri ialah kita dapatkan daripada kalimah abada ya'budu. Itulah kalimah asal yang kita terjemahkan sebagai perbuatan mengabdikan diri. Kerana kalimah abdi itu adalah datang daripada kalimah abdun, hamba. Jadi seorang hamba itu dikenal sebagai abdi dalam bahasa kita. Jadi sebagai hamba, maka fungsi ataupun tanggungjawab seorang hamba ialah mengabdikan diri. Itulah sebabnya kita sebut bahawa ibadah itu kita kenal sebagai mengabdi diri. Jadi sebelum ini biasa kita mendengar apabila kalimah na'budu, iaitu dari lafaz iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in daripada surah Al-Fatihah itu biasanya diterjemahkan sebagai hanya kepada engkau kami menyembah. Cuma sekarang untuk mencari makna yang lebih tepat, maka kita menggunakan terjemahan sebagai mengabdikan diri. Kerana nanti kita akan melihat ada, walaupun makna menyembah itu tidak salah, tetapi dia tidak meliputi makna sebenar kalimah na'budu tadi, iaitulah kalimah mengabdikan diri. Saya akan cuba bawa sedikit untuk kita memahami kalimah ini. Kita ke papan putih. Kalimah abada ya'budu. Maka di dalam kalimah daripada surah Fatihah itu kita pakai na'budu. Surah 1 ayat 5, Allah menggunakan kalimah na'budu. Jadi kalimah ini biasa kita terjemah sebagai
kami menyembah. Kita nak melihat perbezaan antara sembah dengan mengabdi. Kita nak melihat apakah ada perbezaan terjemahan yang biasa kita pakai. Hanya kepada engkau kami menyembah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan hanya kepada engkau kami memohon pertolongan. Sedangkan sekarang kita menterjemahkan sebagai kami mengabdikan diri. Diri kami. Saya akan menjelaskan. Mari kita memahami konsep abdi ini. Seperti mana yang saya sebutkan, bila kita terjemah sebagai menyembah, dia tidak salah. Tetapi maknanya tidak menyeluruh sebagaimana kita menggunakan terjemahan mengabdikan diri. Sebab di dalam pengabdian diri itu termasuk perbuatan menyembah. Iaitu dengan kita solat. Contoh, kita orang-orang yang beriman menyembah Allah ketika solat, rukuk dan sujud. Itu maknanya. Tetapi mengabdi diri ini maknanya jauh melebihi daripada makna solat. Itu sebab penggunaan kalimah yang tepat ialah mengabdi diri. Untuk merujuk kepada makna ibadah. Jadi kita menyebut ibadah. Dalam bahasa kita juga kita sebut sebagai ibadah. Jadi ibadah ini ialah semua aktiviti-aktiviti mengabdikan diri kepada Allah yang itu dikenali sebagai ibadah. Perbuatan itu dikenal sebagai ibadah. Sebab ibadah itu disebut sebagai nama terbitan. Iaitulah kalimah kata kerja yang terhasil daripada perbuatan atau kata nama yang terbit daripada kata kerja abada ya'budu. Ya. Jadi kata nama atau disebut sebagai nama terbitan atau bahasa Arab isim masdar tadi, itulah kalimah ibadah tu datang dari kalimah kata nama ataupun perbuatan, iaitu perbuatan apa? Perbuatan mengabdi. Jadi sebab itu kita menyebut ibadah itu ialah pengabdian diri. Ya, mengabdi diri itu perbuatan, pengabdian diri dia menjadi kata nama atau ya, nama. Ya. Jadi itulah kita nak memaham supaya kalimah ini dipaham dengan jelas, sebab ibadah ini adalah seluruh amalan perbuatan seorang hamba ya, yang dilakukan kerana mentaati Allah. Itulah maknanya ibadah. Jadi ibadah itu sudah pastilah sebagaimana yang kita faham, ia jauh melebihi daripada solat semata-mata. Ketika mana kita menggunakan terjemahan sebagai menyembah, mana seolah-olah kita membatasi makna itu kepada amalan solat semata-mata. Jadi sebab itulah ketika kita faham, kita sekarang menggunakan ibadah itu dalam bahasa kita, terjemahannya ialah pengabdian diri. Jadi pengabdian diri ini ibadah termasuk segala apa sahaja yang kita laku dalam hidup ini kerana Allah, kerana mentaati Allah, maka itu adalah ibadah. Jadi yang ini, asas ini perlu difaham dengan benar dan perlu difaham sungguh-sungguh supaya nanti pembicaraan tematik di dalam buku Hidup Mengabdi ini akan berkisar di sekitar kalimah ini, iaitulah kalimah mengabdikan diri ataupun dalam bahasa Arabnya ialah ibadah. Segala amalan-amalan yang kita lakukan kerana Allah, kerana untuk mentaati Allah, maka termasuk dalam ibadah.
Jadi itulah kita kena faham supaya nanti kita dapat satu kefahaman, satu pengertian yang benar tentang konsep ibadah. Saya ulang balik bahawa Allah telah menegaskan matlamat hidup kita sebagaimana yang disebut dalam surah Az-Zariyat surah 51 56. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan juga manusia itu melainkan supaya mereka mengabdikan diri kepadaku. Jadi dia tidak akan lari daripada matlamat hidup yang telah ditetapkan oleh Allah kepada siapa? Kepada jin dan juga manusia. Sama saja, baik manusia, baik jin, kita semua mempunyai tanggungjawab untuk beribadah, mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu adalah matlamat daripada penciptaan manusia. Kemudian kita melihat bahawa Allah mengajar kita bagaimana cara untuk kita melakukan ibadah. Jadi ibadah ini adalah menurut cara yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Quran tidak menjelas secara terperinci cara-cara melaksanakan ibadah, tetapi hadis, sunnah Nabi SAW menjelaskannya. Dan semua ini adalah berdasarkan kepada wahyu Allah, bimbingan Allah. Maknanya, ibadah yang kita lakukan ini bukan dilakukan dengan kehendak, dengan kemahuan mengikut hawa nafsu kita. Tidak. Tetapi semuanya ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita diwajibkan bersalat, diwajibkan berpuasa, diwajibkan berzakat, haji, membaca, memahami Al-Quran, bersedekah, berinfak, tolong menolong dan segala apa saja aktiviti hidup kita yang dinilai sebagai ibadah itu dilakukan menurut kehendak Allah, menurut cara-cara yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini prinsip ini kena faham. Sebab ibadah ini dia tidak menjadi ibadah, dia kena ada dua dasar dia ataupun dua tiang seri dia. Yang pertama, semua ibadah mesti ada dalil. Ada dalil yang menunjukkan bahawa ia adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, mestilah mengikut cara yang benar yang ditunjukkan oleh Nabi SAW. Itulah dua tiang seri kepada ibadah ini. Pertama adalah dalil. Mana mesti berdalil. Ada dalil. Kalau tidak ada dalil, dia tidak dinamakan ibadah. Perbuatan itu akan sia-sia dan tidak bernilai di sisi Allah. Kemudian, mestilah ibadah ini dilakukan dengan mengikut Nabi SAW. Itu yang disebut sebagai ittiba'ur rasul. Mesti ikut Nabi. Cara-caranya sebagaimana yang telah Nabi tunjukkan. Itu prinsip ibadah. Hari ini kita kenal bahawa ibadah kita adalah disebut sebagai syariat. Syariah. Jadi kita dipanggil syariah ini adalah lafaz datang dari kataan jalan. Jadi jalan-jalan, mana cara-cara, tata cara. Itulah yang disebut sebagai syariah. Syariah mana yang kita ambil? Syariah dari Nabi SAW, daripada sunnahnya yang ditunjukkan. Jadi kita mengambil dengan kaedah mengikuti. Itu yang disebut sebagai ittiba'. Jadi syariat Islam itu adalah suatu yang Allah turunkan dia sebagai satu cara hidup atau sistem hidup bagi manusia. Itulah sebab Islam itu disebut sebagai ad-din. Jadi terjemahan ad-din ini kita duk faham biasa agama. Dan agama itu adalah istilah yang kita ambil dari bahasa Sanskrit.
Tetapi kalau makna lengkap ialah din ini adalah cara hidup, sistem hidup, the way of life. Itu makna lengkapnya. Sebab dia agama apa dipanggil Islam ini tidaklah sekadar apa dipanggil dogma atau kepercayaan-kepercayaan sebagaimana agama-agama lain. Agama-agama lain itu hanya berupa satu kepercayaan. Dia tidak lengkap sebagaimana kita Islam. Islam kita yang disebut sebagai cara hidup tu kita melihat Islam ada sistem ekonominya. Ada cara berekonomi, cara bermuamalahnya. Ada cara bersosialnya, itu yang dipanggil sistem sosial Islam. Ada cara belajar, ada cara mengajar, yang itu yang disebut sebagai sistem pendidikan Islam. Melihat, kalau kita nak banding dengan yang disebut agama-agama lain itu, mereka sekadar ada kepercayaan yang bersifat dogmatik itu. Tetapi mereka tidak detail, tidak ada. Sebagaimana Islam ini di bidang apa pun ada dia punya kaedah. Contohnya undang-undang kekeluargaan. Kita Islam ada undang-undang kekeluargaan kita. Bab munakahatnya. Tapi sistem agama lain tidak sebagaimana Islam. Sebab mereka tidak ada cara, tidak ada sistem yang sempurna sebagaimana yang ada pada Islam. Di situlah membezakan. Ya. Jadi sebab itu kita tak boleh nak samakan Islam itu dengan agama-agama yang lain. Karena kebanyakan agama lain ciptaan manusia ni diasas kepada satu sistem kepercayaan. Dia tidak disempurnakan dengan praktikalnya. Jadi dari praktikal itulah zahir apa yang dikatakan cara-cara sistemnya. Maka sebab itulah Islam itu ad-din. Bila disebut ad-din itu, kita cenderung menterjemah sebagai cara hidup, sistem hidup. Dia memberi makna yang lengkap, sempurna. Maknanya dalam sistem itu, kepercayaannya ada, itu yang dipanggil iman. Kemudian, iman itu lengkap dengan amal. Maka dia menjadi satu yang disebut cara, sistem. Kerana dia bertunjangkan iman. Tuan-tuan puan-puan, sekadar itu kuliah kita untuk pagi ini. InsyaAllah kita bertemu lagi pada sesi yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.